Wih, sabar bos. Sabar, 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 sabar bos. Satu-satu bos, satu-satu dong. Satu-satu lah bos. Sabarlah buat. Eh, remesis ke apa ni? Tiba-tiba macam melekat je. Mari kita bantu. Satu-satulah bos, sabarlah. Okay. Hai. Ini kabus ni nak buat apa ni? Ha? Nasa aku buat apa dengan kabus-kabus ni? Ha? Yang aku ni ada mata helang. Zohar Azmat, thank you 50 stars. Semoga dimurahkan rezeki. Thank you, Presta. Thank you, thank you. Semoga dia menangkan rezeki. Waalaikumsalam. Face 3 ga. Jerbu ya? Jerbu. Ini suruh aku buat apa jerbu-jerbu ni? Ha? Bukan rata. Bukan berata eh, komandor. Tuan. Bukan berata ya, tuan. Wah, aku silap lah tak end budak tu.
Nah, bak sini, bak sini. Aku nak lagi. Ratatatata, jeleng gak apa-apa, masukkan duitnya. Yang penting apa? Yang penting apa? Yang penting apa? Yang sesana duitnya. Sama lokoso Malaysia ma. Ore morninga mora mana koro mone rasa. Puru kubu loko le mana goresa. Mene kemana mama kere kere mama. Ala kemara ma. Piu piu. Beruk dah. Hemon lah bro. Keluarlah kau daripada situ. Oh ya, tak nak keluar lagi. Penakut dia. Hahaha. Mama mani ni man munu munu. Jadi seorang je kan. Ha. Lungu tangan saya. Ya Allah. Ayo yo 24 kill lah. Let's go 24 kill lah. Cikli kanan dulu, klik-klik dari sini. Ini kali yang chicken lah ni. Kita tunggu je daripada zone ni tutup. Okay. Tunggu zone sekali lagi. Sekali lagi zone tutup. Kita pergi depan sikit. Kita prone. Kita jadi Myanmar. Okay. Yang mana bermasuk jangan lupa tekan butang like and share guys. Yang mana bermasuk jangan lupa like and share guys.
Tiba lah ya, meski je 20 je, aku pun 77. Yelah, saya cakap 20 kan meski saya kan. Kenapa saya cakap apa? Main bukit ni memang kena cacing, minta maaf eh. Bukit ni memang kena cacing lah. Ha, bukit ni memang kena cacing lah. Kalau tak, saya tak chicken ni kalau tak cacing ni. Jadi cacing lah. Saya tak berani nak bangun ni. Chatting gaming. Buat baik je. Tak apalah. Dah lah memalukan saya dah ni. Si cacing ni. Buat baik lagi memalukan geng. Santai lah. Geng, yang mana bermaksud. Jangan lupa tekan butang like share geng. Yang mana bermaksud. Semoga dimudahkan rezeki semua. Oh, tu. Bro. Asal tu tak genuk, duk. Oh.